Sementara itu, Kerajaan Melaka berharap Kerajaan Persekutuan dapat menyalurkan peruntukan RM30 juta ringgit untuk membantu mempromosi Tahun Melawat Melaka 2024, TMM 2024. Turut dimohon peruntukan bagi melaksana kajian trafik serta mengindahkan jalan-jalan utama sempena TMM 2024. Selain itu, Kerajaan Negeri turut memohon peruntukan untuk pembangunan TVET di Melaka dalam usaha menggalakkan generasi muda menceburi bidang TVET. Kerajaan Negeri amat berharap Kementerian Kewangan dapat mempertimbangkan peruntukan dan inisiatif yang mampu menggalakkan pertumbuhan ekonomi negeri Melaka melalui jelajah belanjawan 2024 ini. Bantuan Kerajaan Persekutuan amat diharapkan bagi negeri Melaka yang kekurangan pelbagai sumber hasil bumi ini dapat menampung dan membangunkan negeri ini.